Dalam panahan ni biasanya ada dua basic dua asas kategori. Pertama, tradisional dan kedua modern. So dalam kategori tradisional ni biasanya peralatan ataupun equipment yang kita pakai merujuk kepada kaedah-kaedah tradisional. Kalau dalam modern ni seperti mana yang kita tengok dalam TV lah, peralatan ni canggih, aksesori tambahannya banyak dan biasa di pertandingan di dalam peringkat-peringkat antarabangsa. Yang kita tengok biasa dalam TV tu biasanya dalam sukan-sukan Olimpik ataupun sukan tu memang biasa moden. Sebab biasanya tradisional ni dia agak kurang meluas dalam bentuk-bentuk sukan-sukan di luar negara lah. Biasanya kalau kita nak mengenal bola tradisional atau moden, paling mudah kita tengok dari sudut aksesori dia. Biasanya aksesori dalam tradition ni sangat minimal dan biasanya kalau kita tengok dari sudut punya bahan material dia, antara yang melengkung tu kita panggil busur tu dengan tali tu saja. So kalau kita tengok dalam peralatan busur tu ada aksesori tambahan. Contoh kita tengok biasanya yang macam panjang aerial tu kan, tu biasanya dia punya panggil stabilizer. Tu dah masuk kategori moden. Dan biasanya moden ni dia memerlukan satu alat tambahan dipanggil sight ataupun tempat kita nak teropong sasaran kita. Tempat yang kita nak aim tu macam gitu. Untuk tradisional tak ada, zero, kosong. Kita hanya memerlukan hati dan insting saja. Spesies ataupun kategori tradisional ni biasanya ada dua lah. Pertamanya ground archers. Ground archers ni bahasa mudah kita panggil dia memanah di atas tanah lah. Panahan yang berada di lapangan, duduk atas tanah ataupun bergerak di tanah, itu kita panggil sebagai ground archers. Kategori yang kedua kita panggil horseback archers. Horseback archers ni lebih hebat di mana mereka bukan saja memanah tetapi memanah di atas kuda. Mereka memiliki kelebihan, dua ekstra kelebihan di mana boleh berkuda dan memanah atas kuda. Jadi biasanya dalam tradisional ni kira level yang tertinggi tu memang menang kuda lah. Dalam ground archery ni biasanya ada dalam dua kategori lah. Biasanya sasarannya statik. Kalau kita tengok dalam TV biasanya bila seorang pemanah tu duduk satu tempat dan sasarannya akan ada satu tempat lain, itu kita panggil panah statik. Dan satu lagi kategori disebut sebagai panahan dinamik ataupun panahan dinamik 3D, di mana pemanah ni akan bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain ke satu tempat yang lain. Bahkan ada pertandingan sampai 21 tempat checkpoint yang kena ada panahan dinamik ni. Keseronokan panahan dinamik ni, kita memanah bukan saja bentuk target macam biasa kita tengok, tapi biasanya ada bentuk-bentuk binatang yang dalam bentuk patung. Biasanya binatang-binatang yang buas lah, seperti beruang, musang, memerang, dan yang paling latest, seladang pun ada sekarang. Besar daripada saya pun ada. Horseback pun, sefahaman saya ada dua kategori yang telah dipertandingkan sekarang. Pertamanya, secara larian. Larian bermakna akan ada satu pusingan di mana pemanah-pemanah kuda ni dia akan buat satu pusingan di mana target-target tersebut diletakkan sama ada satu target ataupun tiga target dalam satu larian. Paling latest sekarang adalah berdasarkan panahan berkuda dinamik. Panahan tersebut dah berkuda, memanah dan dalam keadaan dinamik di mana ada checkpoint-checkpoint yang dalam jarak dan track yang tertentu. So di Malaysia pun ada satu tempat yang tengah develop untuk buat panahan horseback secara dinamik dalam hutan guys, bukan biasa-biasa. Untuk horseback archery dinamik ni pun dia ada pelbagai target sebenarnya, sebab kita tahu tradisional ni macam-macam target, bentuknya tak statik lah. Biasa kita tengok yang bulatan je, tapi biasanya dalam dinamik ni sama ada bentuk bulatan, bentuk segitiga, lonjong, dan binatang pun biasanya akan guna sampul juga macam kita buat panahan dinamik di ground tadi. Even yang paling latest pun ada yang digantung sebagai bentuk bola, ada yang bergerak. Itu lebih mencabar dalam tradisional ni. Okey, kita cerita pasal larian horseback tadi horseback di mana satu pusingan larian. Sebenarnya kuda yang berlari, bukan kita berlari. Tapi keletihan, kepenatan sama je kita dengan kuda tersebut. Sebab dalam panahan berkuda ni kita kena deliver ataupun kita kena hantar energi dia kepada kuda tersebut untuk kita push dia, untuk kita bawa kuda tu ke depan. Kalau kita pun lemah, kuda tu pun turun dan nanti berhenti.